dengar, I heard tempat ni ada makanan Melayu yang sedap and meletup. Alamak, aku kat mana ni? Nanti kita cari. Kita cari, we'll find the Malay shop. Huh? They say this Malay shop full. Banyak betul burung-burung kat sini. Lama dekat main road tu, main road. Main road. Kita belok ke sini. Mesok. Prap, alamak. Ada kat sini sih. Siapa kapa sih? Alamak. Kita dengar-dengar. Alamak. Ayam masak mie rasa dinding rendang. Sapa kurip lote. Nama udang dia tinggal gini je. Left like that only. Alamak. Disep oleh Mami Dora. The rest of the penang ini. Dia punya terung and all that. Memang sedap. Korang kalau suka macam makan lauk raya-raya, memang harus kita ke sini. Okay. Jangan lupa dia ada dia punya kereta pekat juga. Macam-macam dia ada penuh tarat barat. Buatkan air sup. Ada nanti hari Natal. Cuy. Sedapnya. Dengan sambal goreng lah. Betul. Kalau gini nak kena makan dengan tangan eh. Yes, betul. Absolutely. Lovely. Itulah dia. Bonda. Ha, bonda. Kau tengok. Ha. Korang mesti datang makan kat sini. Nak telur sambal ke? Tak payah, cukup-cukup. Cukup eh. Okey, sayang. Dah. Rendang lah, tapi air pagi ni tengah pagi early in the morning, kita dah kacau dia. Tengok rendang belum siap eh. Kalau tak ada rendang, kau boleh taruh macam-macam eh. Lontong kering eh. Tenung. Morning. Epo-epo, siapa nak beli epo-epo semua ada eh. Kau ambil. Okay. Soto, alamak. Ni lah miso tu orang Kutai masak eh. Bonda kalau masak miso tu, kau jangan main-main. Orang lama makcik-makcik kalau masak miso tu, memang power tau. Kau tengok. Kau jangan main-main. Dia nak air suapkan dia lah. Dia nak air suapkan dia tau. Tengok. Senyum. Kalau awak penuh sarat barat. Hai. Apa sedap soto ha ni? Ni soto. Soto orang Kutai masak, kau jangan main-main ni. Rempah ratus. Ala-ala kampung. Rasa boleh. Sedap sih. Kan? Mesti lah datang sini lagi dah masak. Betul. Gila, aku tengok aku lah. Nak makan raya ni. Belum. Belum raya, dah nak raya. Tak, saya nak makan ni dulu. Pasal banyak barang kat atas tibu ni. Nak sop-sop. Bismillah, ya Allah, ada serundik. Inilah lontong kering namanya. Kalau awak tak nak makan nasi. Satu hari dekat Facebook ada orang yang tanya. Macam mana rupanya lontong kering? Inilah lontong kering. Lontong makanan dia dengan barang-barang yang kering. Lontong kering. Bismillahirrahmanirrahim. Bonda ni dah masak dah lama tau. Untuk makan bismillah. Dia pun makan juga. Kau ada apa? Hai, selamat hari raya. Semua lauk-lauk raya hari ni eh. Belum puasa semua dah feeling raya. Makan dulu sebelum puasa eh. Kenapa tak buat isi? Kita dah tak bawa. Sambal udang. Kita ni datang pagi. Pukul 10 lebih. Pukul 11 sekarang eh. 11. Dia punya the dishes is now is 11 o'clock. But she's almost complete already. But I can't wait. Saya tak boleh tunggu. Kita nak bedal dulu eh. Lapar. Sejak bila lah. Ui. Kena hot-hot. Hujan-hujan gini. Ui, power. Kuah soto dia terasa. Just nice. Blok apa ni? Blok 36. Blok Belanga. Rice.
Alamak 0148. Jangan lupa datang sini. Bonda pun buat catering juga for you all out there. Ada catering lagi eh. Kau tengok ada catering juga eh. Kalau awak ada birthday ke, nak bawa pergi ke piknik ke, can order from her eh. Lontong ataupun mi siam, lontong kering, makaroni goreng. Dia dah lama dalam industri ni, awak boleh order apa-apa je dia boleh masak. Everything she can cook eh. Kau jangan main-main. Hari ni hari 6. Eh hari apa dia tutup? Oh hari Selasa eh. Hari Selasa. Tuesday close. Jemput sayang. So yang mana hari Senin tu. Sekarang banyak kedai dia tutup hari lain eh. So that you all have the opportunity to makan. Diorang buat macam gini untuk korang tau. Sini tutup hari Senin, sana tutup hari Selasa. Ada lain tempat tutup hari Jumaat. So diorang lat-lat. Jadi hari Senin korang masih boleh cari makan. Dulu banyak kedai tutup hari Senin. Nak makan susah eh. Yes. Bodas specially open. It's going to tutup on Tuesday. Okay. Dia punya tempe. Sudah. Ah, tengok Siti pun ada. Alamak. Ini ada kopi dia. Tengok mak dia. Ni mak dia. Mak ni Siti. Siti's mom. Si Zubi dan saya berada di Pondok Bonda Idora. Blok 36 Teluk Belangar Rise. 0148. Open daily, close on Tuesday. What time start? Operational hours is from 8:30 until 4. 8:30 until 4. Okay, morning, breakfast. Around 11 o'clock, complete full set dah keluar eh. So, if you want melel-melel like that, 10 o'clock have lah. Pukul 10 dah ada. Okay? Ini ada jual tahu goreng ni. Guys, this shop for sale. Tahu goreng panas-panas. Hot-hot. Goringkan on the spot eh. Kau tengok. Alamak. Tengok aja memang sedap. Apa lagi kalau di kuah. Gitu. Jemput ibu makan mami. Mami ibu makan sayang. Jemput makan. Alamak. Tak banyak kedai yang ada tahu goreng. Aku cakap dengan you. Tahu goreng ni selalu teringatkan kita masa muda tau. When I was young. Masak-masak ni ikut kan senang. Dendak sama tak dendak. Kau dengar tak? Itu Siti kalau, makan Siti. Kita kalau dah biasa makan campak je. Kan? Tak ada nak tengok. Resipi kat Indi ke. Dekat mana. Kita sendiri ingat. Masak yang senang-senang dulu eh. Ini tahu goreng eh, bukan gaduh-gaduh eh. Nanti diorang tanya tak ada kerupuk, tak ada ni. Itu kerupuk-kerupuk tu semua gaduh-gaduh. Kuah dia pun lain. Okay? Gaduh-gaduh different eh. This is tahu goreng, no kerupuk. The gravy is darker color because you need to put kicap. Tukar. Tahu goreng, gaduh-gaduh, no kicap. Kuah dia, coklat terang. Ada kerupuk. Tu gaduh-gaduh, Indonesian. Ini babayan. Sama goreng. Alhamdulillah. Kuah lemak boleh ke? Lemak. Lama jumpa jiran lama. Eh, nampak you order mie rebus yang sedap you? Sedap. Alamak, selalu pergi makan kat sini. Hari-hari makan mie rebus? Hari-hari mak dia order mie rebus. Tengoklah. Tak, jangan nak makan nasi mak dia. Hari-hari mie rebus. Adik-beradik, alamak. Penuh. Bonda, alamak. Waalaikumsalam. Bonda pun ada jual epok-epok frozen tau. Satu bungkus berapa? Satu bungkus about $5. $5 dalam sardin eh? Dalam ada sardin, ada kentang. Ada yang sardin, ada yang kentang. So, you all boleh datang kat sini beli-beli eh.
tutup hari Selasa eh. Buka 8:30 sampai pukul 4 petang eh, hari-hari dia buka. Sorry, epok-epok ni $6 salah. Epok-epok $6. $6 dalam ada 10. Dah naik dalam eh. Ada dalam ada 10 epok-epok dia power tengok. Tengok epok-epok dia. Ha, kau tengok. Sedap, crispy, sedap eh. Ha. Satu bungkus ada 10, $6 harga dia. $6 murah, sardin ataupun kentang eh. Kentang. Okey, terima kasih. Bye. Okey, kat sini pun ada jual keripik pedas eh. Yang sama. Siapa-siapa kat Teluk Belanga tu boleh datang beli eh. Keripik pedas yang awak nampak merata-rata tempat kat Jurong West Street 42 pun ada, dekat Next Nasi Padang pun ada, kat sini pun ada eh. Dekat Pondok Idora pun ada, alright. Oh, terbalik. Dekat kedai Bonda Idora's Kitchen ni betul-betul sebelah kedai yang banyak burung-burung eh. Down here got a lot of bird shop. Pada abang-abang yang suka main burung, awak boleh datang sini makan, jenguk-jenguk eh. Those abang-abang, uncle-uncle lah like to play with their birds. You can come here. Block 36, Teluk Belanga Rise eh. Tempat ni memang bersejarah. Historical area. I love this place. So beautiful. Turun ni daripada main road. This from the main road. Look at the plant. Pokok ni berbunga lawa. Beautiful. Teluk Belanga Rise. Tempat ni bersejarah. By the roadside eh. By the roadside buat nampak. Nampak. Sini tempat yang tak boleh dikacau. Cannot be disturbed lah. This area. It's an old place. I hope they will not do any redevelopment. Saya harap dia tak pecah-pecah lagi rumah-rumah kat sini. Okay, Bondok pula. Bonda Idora's Kitchen, okay. Datanglah. Seksi. Palace.